Jangan lupa like dan subscribe channel Cikgu Tahu, Cikgu Zai. Assalamualaikum. Jumpa lagi kita minggu ini. Minggu ini kita akan belajar tolak masa. Okey, kita ulang kaji balik pelajaran yang lepas. Kalau kamu ingat, 1 jam sama dengan 60 minit. Dan 1 minit pula bersamaan dengan 60 saat. Sebelum ni, cikgu ada ajar jam kalau nak tukar kepada minit. Okey, perhubungannya ialah 60 ni kan. Darab dengan 60, dia akan jadi minit. Dan kalau minit pula, dia nak tukar kepada jam, dia kena bahagi 60. Kalau minit pula nak tukar kepada saat, kena darab 60. Dan kalau saat nak bertukar kepada minit, dia kena bahagi 60. Okey, ini daripada buku teks kamu, halaman 36. Okey, soalan dia tanya, berapakah beza masa waktu dia belajar dengan waktu dia buat aktiviti berenang? Okey, daripada gambar rajah diberi, waktu dia belajar, kita tahu berapa ni? Ya, 3 jam. Dan waktu berenang berapa? Ya, 1 jam. Okay. Kalau soalan dia beza, kita akan buat operasi apa? Betul, kita akan buat operasi tolak. Okey, jom kita buat. Mula-mula kita nak ambil apa dulu? Ya, mula-mula kita ambil dulu 3 jam untuk dia belajar. Kemudian, kita akan tolak dengan 1 jam waktu yang dia ambil untuk berenang. Jadi, 3 tolak 1 sama dengan berapa? Betul. Kamu dah dapat penjawapan 2 jam. Okey, ada lagi cara lain iaitu garis masa ni. 1, 2, 3, 4, 5. Okey, mula-mula kita pergi kepada 3 jam waktu dia belajar. Lepas tu sebab kita nak cari beza, kita tolak 1. Kalau tolak dia ke belakang ya. Okey, kalau kita tolak 1, jadi berapa waktu sekarang? 1 jam. Ya, dia dah jadi 2 jam. Jadi jawapan kamu beza masa waktu belajar dengan berenang ialah 2 jam. Okey, sekarang kamu boleh cuba buat dalam buku modul masa muka surat 5. Okey, kamu buat dulu, kemudian kita akan semak jawapan kamu. Okey, sama tak jawapan kamu dapat 61 jam? Okey, pastikan unitnya sama jam. Kemudian pastikan juga nilai tempat yang betul. Okey. Sekarang, dalam buku teks kamu, pada halaman 36, soalannya, berapakah lebih masa kelas tarian daripada kelas piano? Okey, kamu tahu kelas piano, masa yang diambil ialah 180 minit. Dan kelas tarian pula, masa yang diambil ialah 300 minit. Okay, dia tanya, lebih masa kelas tarian daripada kelas piano? Bila ada daripada, maksudnya dia sedang membuat perbandingan ataupun perbezaan. Nah, kalau beza, kita akan tolak. Betul. Okey, kalau kamu nak tolak, kamu mesti ambil nilai yang lebih besar. Jadi, mana lebih besar? 300 atau 180? Ya, yeah, 300 lebih besar. Jadi, kita akan tulis sini. 300 minit tolak 180 minit. Nah, ini ialah ayat matematik dia. Okay, jom kita selesaikan. 300 minit tolak 180 sama dengan. Dia punya apa unitnya sama minit. Okay, jom kita selesaikan. Sifar tolak 8. Oops, tak boleh. Jadi kita ambil sini. Sini tinggal 2. Dia bagi 1. 10 tolak 8. 2. 2 tolak 1. 1. Jadi jawapan kamu, kelas tarian lebih 120 minit daripada kelas piano. Betul. Sekarang cuba kamu buat dalam buku modul masa dan waktu pada muka surat 5. Sekejap lagi kita semak jawapan, okey?
Okey, jadi jawapan yang kamu akan dapat ialah 57 minit. Okey, ini pula ialah contoh ketiga dalam buku teks kamu halaman 36. 42 saat tolak 39 saat sama dengan berapa saat? Satu cara kalau kamu tengok ini ialah masa 42 saat. Ini pula 39 saat. Jadi kita boleh nampak ada beza dekat sini. Beza ni ialah perbandingan antara 42 saat dengan 39 saat. Bila kita nak cari yang ni, macam mana kita nak cari? Kita boleh buat 42 tolak dengan 39, kita akan dapat berapa bezanya. Okey, jom kita selesaikan dalam bentuk lazim. 42 saat tolak 39 saat sama dengan 1 saat. Okey, 29 tak boleh ambil dengan sebelah indik 12 tolak 9 sama dengan 3, 3 tolak 3 sifar. Jadi 42 saat tolak 39 saat sama dengan berapa? Ya, 3 saat. Okey, kamu boleh cuba dalam buku modul masa dan waktu pada halaman 5. Sekejap lagi kita tengok berapa jawapan yang kamu dapat. Okey, jadi berapa jawapan yang kamu dapat? Ya, 48 saat. Ingat ya, kalau tolak, kamu tak boleh tolak terus tiga-tiga nombor. Kamu mesti tolak dua nombor. Tunggu nombor dahulu. Lepas tu, dia dapat jawapan baru tolak nombor ke? Okey. Sekarang, contoh keempat pada buku teks kamu halaman 37. Okay, soalan dia tolak 1 jam 15 minit daripada 6 jam 40 minit. Okey. Satu, kamu dah nampak perkataan tolak. Dan satu lagi ada daripada. Maksudnya, tolakkan 1 jam 15 minit daripada 6 jam 40 minit. Kamu rasa kita nak letak nombor yang mana dahulu di hadapan? Ya, kita akan letak 6 jam dahulu. Sebab satunya dia kata daripada kan. Satu lagi, 6 jam ni lebih besar daripada 1 jam. Kita tolak 1 jam 15 minit. Ini ialah ayat matematik kamu. Okey, macam mana kita nak buat? Okey, kita tulis 6 jam 40 minit tolak 1 jam 15 sama dengan sekarang ini minit. Selesaikan dari sebelah kanan dahulu. Okey. Sifar tolak 5. Okey. Ambil dengan sebelah. Sini 3, 10 tolak 5, 5, 3 tolak 1, 2. Okey. Kemudian selesaikan jam pula. 6 tolak 1, ya 5. Jadi jawapan kamu ialah 5 jam 25 minit. Nah, betul. Bagus kamu ni. Okey, ini daripada buku teks kamu halaman 37. Contoh terakhir, 15 minit tolak 10 saat tolak 12 minit 30 saat. Okay, kalau kamu perhatikan sini, ini minit sahaja dan ini saat sahaja dan ini pula minit dan saat. Macam mana kita nak selesaikan? Okay, satu, kamu kena ingat perhubungan ni sebab dia unit yang tak sama. Okay, lepas tu, kalau ada tiga nombor dalam operasi tolak, kita selesaikan dahulu dua nombor di depan ni dahulu. Jom kita selesaikan 15 minit tolak 10 saat. Okay, 15 minit tolak 10 saat. Betul tak cikgu tulis? Bagus kamu. Prihatin cikgu tulis. Ini minit, ini saat. Jadi unitnya tidak sama. Salah kalau kita tulis macam ni. Okay, jadi macam mana yang betul? Okey. Jadi pada balik dulu ni. Okey. 15 minit ni sebenarnya dia masih ada saat. Cuma saatnya sifar. Sekarang kita nak tolak dengan saat. Jadi kita tolaklah, tulislah 10 saat. Okey.
Sekarang, kita nak selesaikan. Macam mana kita nak selesaikan? Okey, mula-mula dari sebelah kanan. Sifar tolak 10. Boleh tak? Tak boleh sebab sifar lebih kecil. Okay, jadi macam mana? Macam biasa kita kena ambil daripada minit. Bila ambil daripada minit, okay, minit boleh bagi. Dia bagi 1, dia akan tinggal 14. Bila dia bagi 1 kepada saat, dia kena buat apa ni? Minit kepada saat, ya, kamu kena darab 60. Maksudnya, dia akan bagi 60. Sebab 1 minit tukar jadi 60. Faham tak? Okey. Jadi sekarang dia dah tak jadi sifar, dia jadi 60. 60 tolak 10 akan dapat 50 saat. Okey, sekarang ini minit. Minit masihlah tinggal 14 sahaja. Okey, jadi kita nak buat apa? Kita bawa pula ke sebelah. Bersalin. 14 minit 50 saat. Okey, baru kita tolak nombor ke 3. Tolak 12 minit 30 saat. Sama dengan. Okey, jom kita selesaikan saat. Okey, sekarang sifar tolak sifar. 5 tolak 3, 2. 4 tolak 2. 2, 1 tolak 1 tak ada. Jadi berapa jawapannya? Ya, 2 minit 20 saat. Okey. Soalan macam ni, kamu kena ingat apabila saat tak cukup nilai untuk tolak dengan nombor di bawah, saat kena ambil 1 daripada minit, tapi bila dia bertukar pada saat, dia tak akan jadi 1 juga. Sebab 1 minit sama dengan 60 saat. Jadi bila dia ambil 1, dia akan menjadi 60. Okey, faham eh? Okey, sekarang cuba kamu tengok contoh dalam buku modul masa dan waktu. Okey, cuba kamu buat. Okey, kalau contoh tadi, kamu buat dua bentuk lazim. Yang ni cikgu tunjuk, kamu hanya buat satu bentuk lazim tapi masih lagi tolak dua nombor yang pertama yang dahulu. Jom kita buat. Okey, ni saat macam sama. 16 tolak 12 boleh jadi 6 tolak 2, 4. 1 tolak 1, sifar. Ini minit. Okey, 8 tolak 7, 1, 5 tolak 1, 4. Okey, sekarang kita akan tolak masa yang ketiga. Tolak 30 saat. Pastikan dia duduk di bawah saat juga. Jangan mungkin letakkan minit pula. Okey, jadi sekarang berapa jawapannya? Okey, cuba kamu tengok ni. 4 tolak 30 saat. Tak boleh sebab 4 lebih kecil. Jadi dia nak buat apa? Dia ambil kat sini. Sini 41, bila dia bagi 1, dia tinggal 40. Dia bagi 1, sama juga tadi. Dia bagi 1 minit, tapi bila dia pindah sini, dia akan jadi 60. Ada 60, kat sini masih ada 4, dia akan jadi 64. Faham tak? Ni kan, tadi dia bagi 1 minit. 1 minit, bila pindah kepada saat, dia akan jadi 60. Tapi dekat saat tadi dah ada 4, jadi 64. Sini 64. Jom kita sambung selesaikan. 64 tolak 30. 4 tolak 10. 4. 6 tolak 3. 3. Ini ialah saat. Dan ini dia tak ada tolak apa-apa. Boleh saja 40 minit. Jadi jawapan kamu, ya, 40 minit 34 saat. Kamu ingat ni, yang ni mesti kamu ingat. Sama ada unit minit kepada saat ataupun jam kepada minit. Ada soalan juga dekat sini dia tulis jam, dekat sini tulis minit. Minit tak boleh nak tolak nombor bawah, so dia kena pincang dengan jam. Tapi bila dapat jam pun sama, 1, bila tukar kepada minit dia akan jadi 60. Dan kalau ada nombor dah dekat situ, kamu kena tambahkan dahulu seperti ni. 64 sebab dah ada 4 kat situ. Faham ya? Okey, sampai sini sahaja contoh kita. Cikgu harap kamu boleh mencuba dalam buku teks dan juga buku aktiviti. Semoga berjaya. Terima kasih.